Thank you to Budget Bandit Loki 100 stars. Semoga limpah ruahkan lagi rezekinya. Gulak untuk MPL Aisyah, gulak untuk MPL. Hah, ini memang kena ni. Guys, memang kena ni kan. Lagi 2 game kan, korang ingat eh. Ini kali, ini kali. Aku mute Lee Enza ni. Dia nak pakai teknik ni. Pengalihan isu ni. Round 2 Aisyah, round 2, round 2. Buat aisyah paling keras lah, macam batu. Macam batu eh korang nak. Tong di TikTok yang sama leak dia. Charge phone Syam. Apa lah boleh ni? Sa, you kalau tak nampak I tak tahulah. Wei, dorang tengah nak perang tu, nak perang tu. Sini sini sini. Haha, di outplay. Jungle dia, jungle dia. Hai. SMG rotation pun tak apa-apa. Yalah, kita orang tak power lah. Mana kita orang nak main? Kita orang tak kerti lah.
kan memang tak hebat guys. Apa lah korang ni? Korang tengoklah kita orang nombor berapa? Nombor 4 tau. Kita orang nombor 4, Regi nombor 3. Ini kita dah orang kena menang kan. Apalah. Eh, jangan lupa like and share. I should change my spin of core. Kena dengan Valentina je dah lakit dah semua orang guys. Lakit tu. Macam mana? Tak ada bateri? Yo yo, tak ada bateri. Biarlah ada bateri tu guys. Sekejap lagi lah aku charge kan. Dia cakap abang yang tu boleh masuk MPL ke? Tah. Boleh masuk ke? Memang tak boleh dah. Tengok cakap je boleh. Itulah gunanya ada ada mulut kan. Cakap je. Zari tak boleh pakai. Boleh cakap je. Tengok aku, tengok aku, tengok aku. Hei. Woi. Bapak je. Double kill, shut down. Let's well. Taking a lot. Let's do well. Ching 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 ching. Meninggal pun tu. Oi oi. Gas. Stop. My hook.
blood. Head down. I wash my hook with blood. Tapi yang sakit bukan beli Tina ni cakgi. Kami dari Kokoyu. Ichiro kata. Kalah draft ke ni Syam? Boleh dikira kalah draft ke tapi kalau APL tak ada ni nak bagi semua ni kan. Allah. Kalau dekat APL tak ada lah kita nak bagi Valentina Akai kan dekat dorang guys. Enemy Manium. Thank you for the star Durai 75 bintangnya. Slot tu loyal ke? Slot tu loyal. Kabel aku.